Kita nak cerita tentang topik kita yang uh, lebih menarik hari ini. Kita hmm. nak bercakap tentang Kuala Lumpur milik kita semua. Hmm. Kuala Lumpur sebagai sebuah bandaraya diisytihar uh, pada 1 Februari 1974. Hmm. Dah 45 tahun usianya. Betul. pelbagai pembangunan yang pesat bukan saja hmm. lagi segi perubahan uh, landscape fizikalnya tetapi pastinya Kuala Lumpur juga menghadapi pelbagai cabaran juga sebagai bandar raya yang moden. Okey. Okay. Hari kita bersama dengan orang kuat, uh, Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Nur Hisham Ahmad dalam sama kita. Selamat pagi, Tok. Haa, hujung minggu bersama kami, okey ya, terima kasih. Ah, nak berceritakan tentang sambutan juga Hari Wilayah yang akan disambut pada 1 Februari nanti? Ya. Yeah. Silakan, Macam mana persiapannya? Persiapannya, sambutan Hari Wilayah Pustuan 2019 ini, mm. kita di bawah sebagai salah satu agensi di bawah Kementerian Wilayah Pustuan. Mm hmm. Dan banyaklah berapa ni aktiviti, program-program yang dibuat sepanjang satu bulan inilah. Okay. Mm -hmm. Termasuklah dari segi kenduri rakyat. Uh -huh. Termasuk apa ni gotong-royong, uh -huh. pokok dan begitu juga dengan uh, lebih kepada masyarakat Mhm. Uh -huh. Jadi lebih-lebih di Kuala Lumpur ni kita lebih berminat kepada untuk memperbaiki tak ada hidup kualiti orang-orang di Kuala Lumpur itu sendiri. Betul. -betul. Mm -hmm. Kalau kita lihatkan di Kuala Lumpur itu sendiri uh, tak boleh lari daripada uh, bilangan kereta yang banyak, ya, uh, kesesakan lalu lintas. Tetapi di BKL uh, mengadakan inisiatif untuk uh, setiap hujung minggu ada KL Free Car Morning yeah. ya, untuk kita beriadah dan juga memberi peluang kepada masyarakat berada di kawasan bandar datuk boleh konsisten. Okey, yang itu dah lama kita buat. Boleh katakan hmm. tiada, tiada minggu kita buat. Hmm. Tetapi kita nak lebih daripada itu, penambah baikkan. Hmm. Sebab kita tak mahu lagi Kuala Lumpur ni dianggap sebagai bila masuk Kuala Lumpur ni hmm. jam. Betul. Sekarang cara macam mana, kaedah macam mana kita untuk mengurangkan traffic jam di, di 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 Kuala Lumpur. Hmm. So walaupun kita ada ITS yang telah dibuat lebih kurang 15 tahun lepas, tetapi right. kena ada penambahbaikan supaya orang-orang di Kuala Lumpur ni bila masuk Kuala Lumpur jem masih jem hmm. tapi kita nak kurangkan. Ini mungkin disebabkan pembangunan yang pesat di Kuala Lumpur itu sendiri. Hmm. Kita tak dapat nafikan untuk public, untuk private dan juga untuk apa ni bangunan-bangunan kerajaan yang apa di di Kuala Lumpur ni yang begitu banyak ter terutamanya pembangunan bangunan pencakar langit. Hmm. Itu sebablah menyebabkan mengapa traffic jam ni di Kuala Lumpur bertambah lebih-lebih lagi apabila berlaku hujan. Hmm. Dan walaupun begitu, kita di peringkat di, di, di BKL, kita mempunyai jawatankuasa kuasa, yang dianggoti oleh semua agensi kerajaan untuk membantu untuk meringankan trafik jam di Kuala Lumpur ini. Hmm. InsyaAllah. Kita harapkan peningkatan dari segi perkhidmatan pengkotaan awam juga. Ya, Ya, yeah, menggunakan hmm. public transport. Hmm. Sebab sekarang ini kita banyak membina Uh, parking bertingkat hmm. di rumah-rumah PPR, PA, yeah. apa ni public, apa ni rumah uh, apa ni housing. Uh -huh. uh, supaya mereka dapat meletak parking di di parking, -parking bertingkat ni dan uh -huh. mereka gunakan uh, public transport ke uh -huh. ke tempat kerja di Kuala Lumpur. Itu sebab uh -huh. bila sekarang ni GoKL. Mhm. ...Go GoKL uh -huh. yeah, go yang kita telah uh, dibuat oleh apa ni pihak apa kementerian pengangkutan tapi telah diberikan kepada DBKL mm -hmm. dan kita telah tambah lagi rangkaian a uh, GoKL tu di Kuala Lumpur demi untuk orang-orang ramai mm -hmm. untuk pergi ke kerja daripada tempat mereka tinggal kepada stesen bas ataupun stesen kereta api LRT sebagainya lagi ini Unt untuk memberi satu apa ni, nilai nilai tambah mm -hmm. kepada transport tu sendiri di Kuala Lumpur. Ya, kalau kita cakap tentang uh, isu kemiskinan bandar juga seringkali juga di, di yes. uh, nyatakan juga kan uh, bagaimana usaha dilakukan uh, di pihak Datuk sendiri untuk kita membantu dari segi uh, inisiatif micro housing dan sebagainya untuk golongan bujang B40 atau pada inisiatif lain. Ya, yeah. sekarang ini kita lihat bahawa rumah dipanggil sekarang ini residensi wilayah bukan okay. lagi rumah wik mm -hmm. yang bahagian lebih kurang RM300,000. Mm -hmm. So sekarang ini kita bercadang dan sedang berbincang mana-mana tanah kerajaan yang uh, kita dapat nominal dari segi bayaran cukainya uh -huh. kita bercadang untuk menurunkan kepada RM150,000 uh -huh. itu sedang dibincangkan untuk uh -huh. memperbanyakkan rumah-rumah mampu milik dan bagi mereka, mereka di Kuala Lumpurnya terutamanya mereka yang masih lagi uh, berada di bawah, bawah B40 uh -huh. dan masih bujang pihak DBKL bercadang untuk membuat micro housing Okay. sekarang kita telah nampak di Jalan Tuanku Rahman tu ada dua bangunan uh -huh. dan situ kita akan buat sedang di bukan dibincang sudah dirangka dan kita juga mendapat pandangan-pandangan daripada orang ramai uh -huh. dan uh, kita mengharapkan mereka boleh memberi input kepada apa ni rumah micro housing ni uh -huh. supaya kita mahukan orang-orang yang B40 dan Bujang duduk di situ, bayar sewa dalam RM100. Mm -hmm. uh, itu adalah kita punya, kita punya, kita punya planning. Yeah. Tetapi dari pelaksanaan tu kita akan lihat jika sekiranya peranda ini berlaku, berjaya mm -hmm. InsyaAllah kita akan memperbanyakkan rumah-rumah housing, uh, micro housing ni di, mm -hmm. di, di, di dalam Kuala Lumpur. <laughs> dan uh, begitu juga dengan sebab kita lihat mereka-mereka uh, yang gelandangan hmm. yang orang miskin bandar ni Betul. macam mana kita bantu kita dah ada dah tiga sekarang, uh, tempat gelandangan dan kita ada satu lagi yang akan di join hmm. dan ini pun ada usaha yang akan kata will power kita hmm. sebab kalau kita bercakap gelandangan tapi ialah kita memang bantu tapi sekarang kita hmm. nak bagi mereka untuk memancing ikan tu hmm. uh, jadi how sebab kita terlihat perlu ada satu kesungguhan daripada pihak agensi kerajaan uh -huh. termasuk di BKS sendiri untuk memastikan perkara ini dapat dilaksanakan uh, begitu, begitu efisien dan efektif. Okey. Uh, kalau kita lihat Kuala Lumpur sebelum ini telah banyak diiktiraf uh, bandaraya dalam pelbagai kategori anugerah dan sebagainya. Uh, juga kalau kita melihat uh, ini merupakan salah satu daripada inisiatif yang dilaksanakan Kuala Lumpur milik kita semua. Hal tujuh pembangunan Kuala Lumpur, kemudahan awam, prinsip mapan dan kejiranan, kehidupan bandar yang vibrant dan keperluan perumahan penduduk. Selain so, daripada itu, dari segi pengindahan Bandar Dari Kuala Lumpur itu sendiri, apa lagi antara inisiatif yang sedang dalam rangka perancangan? Okey, dalam di Kuala Lumpur ini banyak tanah-tanah lapang. Hmm. Sekarang maksud saya, pocket-pocket land yang mana yang di di, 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 apa, buat pembangunan, kita akan letakkan uh, park, iaitu taman hmm. di pocket-pocket land hmm. untuk mengindahkan Kuala Lumpur sendiri. Hmm. Dan dalam itu juga, dalam bulan, dalam bulan Februari ini kita akan buat Tanaman pokok seribu pesaran uh -huh. di apa taman-taman taman-taman kita di Kuala Lumpur ni umpamanya uh -huh. taman kejiranan di Out Springs Tapak uh -huh. taman botani kita di apa, apa ni, di Lake Garden uh -huh. dan betul di belakang apa ni, istana lama uh -huh. dan beberapa tempat lagi kita akan menaikkan lagi Garden City tu. Okay. Dan kita lihat bahawa banyak perkara di Kuala Lumpur ni, dia punya pokok-pokok, dia punya sunan mm -hmm. apa ni bunga-bunga tu, itu pun kita kena banyakkan. Mm -hmm. Sebab Kuala Lumpur ni dia kena quality life tu kena ada. Mm. Mm. Itu maksud dia. Bagi saya itu yang penting sekarang ni quality Kuala Lumpur tu sendiri. Itu sebab dalam pelan tempatan, mm -hmm. local plan 2040 yang yeah. kita sedang rancangkan sekarang ni, untuk memastikan bahawa Kuala Lumpur ni kita punya ya. maksudnya planners ni bukan setakat stakeholder daripada orang yang profesional daripada institusi hmm. kerajaan saja hmm. tetapi penduduk Kuala Lumpur 1.8 juta tu pun merupakan planners hmm. untuk memberi input itu sebab sekarang ni kita lebih kepada ke lapangan Yeah. Dan kita pun dah mula 2 uh, hari lepas untuk membincangkan perkara ini, mm -hmm. dia punya framework, rangka kerja dia mm -hmm. supaya orang ramai di Kuala Lumpur ini boleh memberi pandangan. Yeah. Supaya kita mahukan Kuala Lumpur ini kualiti dan juga bangunan-bangunan ini -bangunan kita boleh buat bangunan tinggi, yeah. pecahkan langit tapi kita buat zoning dia itu sendiri. Mm. Okay. Inilah mengapa uh, kita amat penting pelan Uh, tempatan 2040 ni uh -huh. yang akan digazetkan pada tahun 20, penghujung tahun 2020 uh -huh. dan saya lihat bahawa kebanyakan boleh kata semua isi kerajaan uh -huh. terutamanya Kementerian Pertama Keputusan telah memberi di WKL satu kepercayaan supaya pelan tempatan untuk 2040 dapat digunakan supaya kita dapat mengawal pembangunan uh -huh. di Kuala Lumpur sendiri dan juga hidup mereka-mereka dek komuniti hmm. juga adalah dalam keadaan baik, berkualiti, hmm. aman dan juga bersatu padu. Insya-Allah. Memanglah ya. Insya pembangunan 2040 itu Pem memfokuskan kepada pemeliharaan kawasan hijau juga. Yes. dan meminimumkan pembangunan. Yes. Di sini? kita nak terbuk. low carbon, hmm. apa semua kita nakkan dari segi a uh, jalan, Budak produk biodegradasi dan sebagainya. Ya, yeah. hmm. produk-produk apa ni biodegradasi pun kita sebab sekarang ni kita yeah. di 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 DBKL, Lori lori van van pengangkutan kita semua menggunakan biodiesel. Oh, okey. Masuk dia kita dah gunakan. Jadi bila macam ni kita juga untuk untuk membantu untuk menaikkan balik minyak sawit tu. Mm. Jadi kita gunakan minyak sawit tu dalam kita biodiesel kita. Mhm. Mm. Baik. Ah uh, okay. macam mana pula kalau kita tengok ada juga rumah-rumah tradisi yang masih kekal di Bandar Raya ini kan. Mm. Jadi itu mm. salah satu juga inisiatif untuk kita selamatkan rumah ini daripada terus uh, kata uh, dengan meminimumkan pembangunan, pembangunan uh, pencakar langit dan sebagainya. Pembangunan kita tak boleh nak katakan mm. tak boleh buat. Boleh buat mm. tapi planning itulah. Mm. Kita lebih kurang ada lebih kurang satu dozen lah, hmm. rumah tradisional di Kuala Lumpur ni. Hmm. Dan kita pun kami dah melihat perkara ni dan kita lebih kepada menyusun balik hmm. terutamanya dengan infra, hmm. amenities supaya mereka ni juga tidak tertinggal dan kita mengekalkan ciri-ciri kampung-kampung tradisional hmm. tu. Kampung bukan usaikkan kampung-kampung ya. lama ya. tapi kampung-kampung baru juga ya. di Kuala Lumpur ni kita untuk memastikan bahawa perkara, -perkara tidak hilanglah. Baik. Baik, uh, Datuk sempena Hari Wilayah pada 1 Februari nanti, apa aktiviti yang bakal dirangka dan dijalankan oleh pihak uh, DBKN? Mhm. Uh -huh. Kalau di DBKN ni itu tadi saya katakan iaitu penaman pokok, 10,000, uh -huh. uh, dia, 10 dia uh -huh. apa gotong-royong, uh, kenduri rakyat. Okey. Uh, kenduri rakyat. Mhm. Uh -huh. Lepas tu kita ada juga mengenai ceramah-ceramah uh -huh. ber ber berbentuk agama dan berbentuk motivasi kepada kita uh -huh. semua. Dan uh, yang penting ialah kita nakkan warga kota itu sendiri sama-sama dengan kita. Sebab bagi DBKS kan ni, kita nakkan participation daripada orang ramai itu, itu yang penting sekarang ni. Sekarang ni bukan kita yang nak nak mewawakan tapi kita nak semua. Mm -hmm, Supaya seolah-olah me menyatakan bahawa Kuala Lumpur kita punya. Yeah. Mm -hmm. Dan kita di DBKS, kita bagi balik, we give back to, uh, untuk orang-orang di Kuala Lumpur ni dan itulah uh, apa ni matlamat dan juga usaha-usaha yang kami itu sedang jalankan. Uh -huh. Tapi jika sekiranya tidak mendapat bantuan daripada kerjasama uh -huh. daripada orang ramai, uh -huh. dia tidak akan ke mana. Baik, setinggi ucapan tu sebenarnya hari wilayah ni. Ya. <laughs> Saya dengan ini mengucapkan selamat menyambut hari wilayah Pushtuan uh, 2019 dan ianya sukses berjaya. Dan menjadikan wilayah pustuan terutamanya di Kuala Lumpur ini mm -hmm. sebagai sebuah bandar raya vibrant, tegas dan juga aman-damai bersatu padu untuk semua kaum di Malaysia ini. Baik, ya. terima kasih Datuk. Terima kasih Selamat bercuti juga kami ucapkan. Ya. 1 Februari nanti. Hashtag okay. KL kita punya. Wah, ah. saya harap. Saya punya. Jangan okay. orang KL. <laughs>